Perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam zon selamat timur Sabah S-Zone dilanjutkan sehingga 11 Januari depan berkat kuasa hari ini. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah berkata perintah berkurung dari 6 petang hingga 6 pagi itu meliputi kawasan perairan daerah Tawau, Samporna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Perintah berkurung itu diteruskan bagi memastikan kawasan perairan terbabit tidak diceroboh pengganas yang mengancam keselamatan para penyelidik antarabangsa menjalankan penyelidikan dan pelancongan. Beliau berkata perintah berkurung itu juga bagi menjamin keselamatan dan kesejahteraan rakyat Sabah yang menjadi pengguna perairan dan rakyat yang berada di kawasan dataran S-Zone. Ia juga akan memudahkan penguasaan dan pemantauan terhadap pergerakan bot selain menimbulkan rasa selamat dan yakin kepada pengusaha syelit serta nelayan dengan kehadiran pasukan keselamatan.